bila tertangkap, pemimpin-pemimpin ini lepas tangan dan tak nak bertanggungjawab. Tapi malangnya, dalam negara kita, ada orang yang kita ajak sama-sama, marilah kita buat kerajaan perpaduan, tak nak. Yang hari-hari kerja dia ialah nak runtuhkan kerajaan, nak rosakkan perpaduan dan kesatuan rakyat. Apa yang dia ada, dia akan guna semua apa benda perkara. Malahan mereka menghasut penyokong-penyokong dia. Dia bajai, racuni rakyat dan juga penyokong-penyokongnya. Bantah semua perkara, termasuk apa yang dititahkan oleh Duli Yang Maha Mulia Tuan Agong. Dititahkan oleh Duli Yang Maha Mulia, dibantah. Sebab apa? Diracun oleh pimpinan mereka, diracun oleh pimpinan-pimpinan mereka, dan diracun untuk semua pengikut-pengikut mereka, yang akhirnya bila tertangkap, pemimpin-pemimpin ini lepas tangan dan tak nak bertanggungjawab. Parti yang jenis khianat dan tak nak bertanggungjawab ini tak layak untuk duduk di negeri Selangor. Orang KKB kena sokong Pakatan Harapan dalam pilihan raya yang akan datang.